Di bayar ni. Tak berhenti nak kawan je tu. Oh, bapak kau lah. Kau beri skot lah. Huuu, biar, biar. Dia dah riang. Serius lah? Haa, tapi. Serius juga pun. Aku henti lah tu. Dia dah pergi awal ni. Nak buat macam ni. Si bayar budak tu. Tank. Tank ada. Ada. Double kill. Ada. Ada dekat Nero. Nero satu. Mission accomplished. Macam ni kan bagus. Macam ni kan sedap. Aku cicak kali kat muka kau kena ti. Wei wei wei. Ya Allah. Bawa nak cicak kari kat muka dia. Bodoh tadi. Tak apa dia tengah hack dia. Bodoh. Bangang. Tengah ada dulu. Sabar. Tu dia cakap dia beli beli benda tu dari Nawa. Nawa. Nawa tak main dah lah. Nawa kira baru. Sister Nawa. Ultra kill. Dia kan Nawa ni hebe. Tak cuk ni. Tak ada Nawa tu. Ada orang jual nama Nawa. Tak tahu lah. Betul-betul. Nawa apa jalan main? Macam biasa tank. Ada tinggi di kami. Tau tau tau. Aduh bungkok. Dah mati. Tau tau tau. Tapi coba ni aku kena, aku kena pergi atas. Wait, dekat belakang kau Adil. Sorry lah. Top dia. Aku cover belakang. Aku cover kau. Tadi budak ni pakai tuning. Aku CL. Okey, aku pergi kah. Mission ya. Accomplished. Okay, baik. Kill. Gigi ramah pun dia. Tak tinggal ikut. Top dia. Oh fuck. Ada tiga dekat bedroom ah. Serius lah. Serius lah. Ada kat ni market. Ada ah market lah. Top tu. Top top top. Dah top belakang beri kau. Lagi tak tahu. Top. Mission accomplished. Ada wall lemah. Semua lemah. Lemah. Drop bonding, ambil lah, ambil lah, semua ambil lah. Ambil, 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 aku pergi lah, ambil, ambil. Alah, sakit hati tu. Sebab kau buka hack. Pakai hack pun ada mati. Kalau aku hack tu tak ada mati pun. Dah down. Sampah bodoh. Kan ni tengah masuk tu. Oh, masuk tu. Wow. Mana? Kau kot. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, dia shotgun, shotgun. Haa, shotgun. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak ada. Mission accomplished. Dekat L tu. Mak, ada orang tanya tadi tu, live ke tak? Oh, tak. Kesian dia tak kena jawab. Sekejap, pilihan dia. Haa, masih. Ni sama. Itu Nero, robot. Oh, okey. Nero. Mak tengah marah ni. Tank. Sabar. Kiati. Kiati. Pilih ke Nero? Kiati, Ma. Paket. Kanan kanan. Kau mati ke? Tiang tu alih tu. Masa ada tiang kat situ. Tak bunuh tu dia. Ada tiang pun kena kena. Aduh. Hold hold hold. Okay, okay. Hold hold hold. Kesian. 30 hold. Tak nak bagi dia. Kill. Bagi dia orang. Kita. Laju kill, laju kill. Okay, tak ada skill pun tak apa. Kita orang tunggu kill. Jangan tembak. Kalau dia orang tembak pun tak payah. Biar jangan tembak. Malah belum ke dia. Sampai global. Pakai global je lah. Acik kau main global. Dia tu tak kena bin ke weh.
2 hit bodoh, sniper ghost ni. Paci dia lah. Bodoh aku. Tak ada, jangan kill. Laju kill. Ya. Kenapa? Kenapa? Oh, nak ID kau? Aduh, kau kuji baik telah dah. Tangan dah tak bergegar nak bunuh orang ni dia. Cepat dia. Cepat kill. Bawa nak ikut orang ni. Dekat L ada tadi. Lagi seorang ni. Aku eh. Wait, ni. Mati dia. Bunuh dia satu. Oh, okay. Geram dia. Masuk. Aku pergi kill. Dah ada. Belum lagi masuk. Okay lah. Okay. Loading, loading habis dulu. Dah masuk game belum? Dah. Bawa kau ada deal. Eh, bawa. KL. Eh. Aku lupa kill. Lah. Dah. KL ada. Tapi loading gitu. Pas bottom. Dekat dalam ni. Laju dia jalan. Tu. Kanan. Tak apa masa ni. Dia ni masa ni. Last stop aku. Ada orang bisu lah. Tak. Dekat tangga. Wah, sudah. Bawah. Tangga dia. Robot dia ke? Tangga bawah dia. Dekat bottom. Haa. Tangga dia. By robot ni. Robot whisper? Ayolah. Macam ni kan senang. Sejuk hati. Ni pagi-pagi dia jumpa benda sampah. Sakit hati. Sakit hati kami. Oh. Baik. Masak. Ingat dia. Dia nak berhenti ke? Lah. Dah lah. Bodoh. Tak ada wall, tak sedap lah. Kenapa? Tak best. Kenapa? Aku nak bisa. Beli. Hei, lah Din. Hah? Mana boleh main sorang wall? Edi. Bawa Edi. Haa, okey. Tak main hack lah. Nak main clan ni. Okay. Dengan Pompa dia berani oh, tu. Tambi tu. Come Discord lah. Cuma. Oh, dia tak pasal aku masuk Discord eh. Oh. Ah, dia memang aku rasa tu dengan orang macam. Eh. Dia friend. Haa. Ya, aku nak delete sampah ni. Siapa? Kau friend kan dia? Tak. Ada member tadi. Makronik ke? Kan. Buda. Kan.